Anak saya tengah bergaduh siapa berak paling busuk. Ni anak beritahu, kita orang nak pergi Jumpstreet. First time nak pergi Jumpstreet. Tinggal je lah kau. Ada, boleh lah. Mana Jumpstreet ni? Kita nak melompat, boleh lah makan simpul kan? Jom kita tukar pakai stocking je. Seven years old and below.